akan pertingkatkan bahawa saya pun dah berjumpa dengan pengerusi MARA, dengan ketua pengarah MARA. Memang kita dah tegaskan dalam mesyuarat bahawa kita mesti tujuannya MRSM ini untuk membantu masyarakat luar bandar. Maknanya dilihat juga selain daripada kepercayaan akademinya, tapi juga dilihat kepada pendapatan ekonomi mereka. Begitu juga macam di Sabah, di Sarawak, kita mengurangkan sedikit syarat dia tu sebenarnya, supaya lebih ramai lagi daripada mereka yang boleh masuk dalam MRSM, insyaAllah. Sebab itu kementerian tidak macam kerajaan yang lama, dia nak mewujudkan MRSM yang berbayar. Tapi kita memang tidak akan meneruskan dasar tersebut, sebab kita tak nak ada perbezaan. Oh, ini MRSM orang kaya, ini MRSM orang. Jadi dia akan wujudkan jurang dah. Jadi biar kita nak merapatkan jurang. Jadi biar dia hanya untuk masyarakat yang kita fokus kepada itu.